Hello, Kitay! Kitay, kitay, kis! Hello, Kitay! Nausa! Ano naman taong naging? Oh, sige, blo! Awa, awa dong! Eh, wala! Oh! Ah, sige! Balik, sibuk dong. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Halo ni Iman, may the Lord God bless you. Sibuk sa dong, sibuk sa dong. Ilahinaya ma. Sibuk sa gamay, asa mo gatang. Tatay. Tagbainti! Si Kuela! Sana o! Wala, tagana, tagbainti o! Alah, nama dia. Alah, excited anak oi lah. Alah, Allah kalau tu nak mumbang, kuan nak kuan mat pemui mah, kuan ni lah, kuan ni pemui. Unyara naik kau surat plastik. Dah ni naik kau plastik ni kat kuan ni. Yang ni pun ni, bawa ni. Yang ni pun ni. Allah, aku ibu di bawa ni. Allah kantin.